Macam mana tu? Yang banyak kali stun tu. Ya, bikin panas. Terus demi ulti macam tu machine gun ni. Alamak Nel, 2-0 ya? Ala Nel. Wih, with tech dia bilang ah, maksudnya saya 2 kali menang guna ini. 2 kali menang. Tidak pernah kalah. Dua kali saja. Let's go. Ayah, silap. Ngapain? Damn it. Okay. 30 seconds to battle. Itu dia, Zerk. Kenapa lah kau atas lah. Woi. Saya foto masuk. Woi, kau di tengah tuh, Zer. Jer, kau kan range. Kau kan apa? Apa saya namanya? Nah, saya kena warning. Siapa warning itu? Oh, si Anu, Nelson, si... Anjir, anjir, warna biru. Stop dia. Okay, let's kau go. Kau kan harapan. Still aku di atas. Di atas berarti. Mana kita? Siapa yang mention di sini? Eh, di mana aku pergi ni? Atas. Ya, bolehlah atas. Bakal mojet. Bakal monel, enjoy. Sakit. Shit. Lama. Wina. Untuk 5 saat, bro. Ya sakit, gila. Anak Taila dua-dua tuh. Siapa kamu lawan? Witch Doctor dengan Juggernaut. Oi. Excuse me, brother. Woi, nah. Tegak. Eh, boleh tuh. Kau boleh gak tuh, Witch Doctor? Saya boleh tuh. Betul, boleh gak? Ah, mantap. Sakit tu juga jadinya. Apa degunan ya? Razorinel, why not? Waktu the heck. Guys, memang biasa yang hero ni. Hey. Pandai gila dorang. Oh. Please save. Allah. Oh, astaga, punya banyak tukar sudah. Habis saja tuh apa nih? Itu Dota apa namanya? Dota apa tuh? Begini sudah. Selalunya saya kena rekomend. Empat. Shoot, mata hilang. Oke, okay. Satu-satu begini sudah. Berapa harga dari 1-3? Be careful. No joke. Yes. Gila. Ini buruknya orang main. Mana nunggu orang main. Main masuk tahu. Guys. Sini pikir. Oh, kejap. Pre-kill. Boleh ni. Jauh, kena kejar. Jauh dia mengejar. Poin lah. Alamak, kenapa nak mati tu? Jauh, bro. Okay. Aduh. Kenapa? Kau hit sikit-sikit aja deh tuh, Mek. Hah? Kau fokus minion. Dia fokus minion ya, kalau dia keluar... Kau hit 1-2 kali ya, pasti kau balik.
Belakang. Oh, kita. Ah, jadi ayam. Ini maunya shaman. Oh shit. Hai. Sakit dia ayam. Cek. Satu lagi. Nice. Kau memang terbaik lah. Ah, matai. Masuk. Aku belum ada ini. Okay, let's go. Nah, barulah. Nah, sampai jauh itu waktu itu. Iya. Panas ni orang. Iya, kita tengok siapa menang. Kita tengok. Ah, amat cuma sokoi. Apa? Wah, gila shaman. Missing up mid. Coloring apa tu? Tinggal. Master Fan Mars Ma Mars. Insha don't take this beautiful thing that I've got. Mati kau. Sat, muka kau. Panas. Nah. Nah, itu bakar aku. Macam saya kena letak di sini. Di sini. Pastu satu lagi di sini. Okay. Tunggu. Yup. Stun orang. Mantap. Hai. Lawan enggak, Bro? Ya, yeah, okay, jump me. Jump that. Bantu hilang enggak? Jaga. Enggak jaga tawon. Gila, sakit kau, Viper.
Okay. Oh shit. Your middle tower is under attack. It's beautiful things I've got. Oh, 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 lari, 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 lari. Oh, shoot, aku sakit. Alamak, alamak, alamak. Deba, deba. Eh, salah tekan. Astaga. Yeah. Yeah. Berhasil lo. Nasib saya dapat lawan dia. Hey. Bukan saya. Your top tower is under attack. Tadi muka panjangnya apa? Viper naik kah? Eh, terorong di atas. Ya, terorong. Aku mau tekan ulti buat hari ini, tapi aku tekan teleport, Pak. Hei, macam boleh tu. Tak boleh lho. Oh shit. Shit. Lambat gay, bunda. Itulah tu, slow je saya. Like lah. Kan aku bila spectre kuat ya. Masih awal. Dia let game kalau saya selam. Spectre kuat bos yang siapa. Ya, sniper yang gila. Wain lah. Tenggutan kena teleport. Teleport lah. Kena stun. Mana sot? Mana kawan saya? Oh, farming. Mati ni. Mana tu ras? Oh, lama. Oh shit. Oh shit. Ai. Hex dia. Sakit dah tu saya. Baiklah. Oh shit. Mana dia? Mana dia? Dia di atas. Aduh, lama. Habis dah. Ya soal shit. Gila. Sakit gila dia. Ya udah putus juga. Efek. Cepi jahat. Dua jahat. Apa ya? Lari lari lari. Nyawa kau begitu kan. Merisaukan dia. Oi, tiga orang. Lari. Tiga orang. Apa itu? Mari bang. Gua enggak punya kamu. Maju bang kamu. Coba cari di mata teleport di bang. Bisa, semua tidak ada. Boleh, boleh, boleh. Nice. Boleh tu, boleh tu. Boleh tu, percaya aja. Tidak boleh lah. Aku kena. Okay, good.
Emang good. OP lah ini orang. Lama lah. Your middle tower is under attack. Siapa ada mana? Kau ada mana? Siapa dapat mana ini? Oh mana? Sudah bunga. Iya, siapa mana? Tiga saat. Ya, saya ada. Nah. Oh, tuna. Hai, langsung. Ya, saya bagi. Kau mau kah? Ini saya bagi. Mana? Ya, lawa jat. Boleh kata. Amcet lah, amcet lah. Lari. Amcet. Kilo apa kopi sini? Saya ingat mau apa ya tu tadi. Attack dalam tower terus keluar. Lari lawan, lari kawan. Lawalah. Ini lah Viper tu berdendam sama saya. Oh, the hell. Dia cari masa. Pada guna. Oh, dia ada dari dalam sana. Siapa? Chaos Sniper. Oh. Your top tower is under attack. Hey, kenapa di atas nih? Aku tidak boleh, aku tidak sudah. An invisible spectrum. Tipu. Your bottom tower is under attack. Hey, ada lagi. Uy, dia dah mati. Pijak bom saya dah mati. On the way. Eish. Datang meletup. Sakit gila kau punya bom. Yes. That is what I call a key. The enemy's bottom tower has fallen. Apa tu lihat dah? Oh, tera. Oh shit. Wah, jo. Let's go.
Nah, sila kau. Nah. Yang laju dah lari. Oh, ada orang di kena bom saya. Ini ada orang. Playing movement itu apa? Playing movement. Iya. Eh, ada orang di enggak tahu. Ada orang di bawah kok. Iya, ada orang, ada orang, ada saya nampak bom C1 tidak sana. Saya ingat tuh di mana saya letak. Cih. Oh, oh, ada lagi. Mana Jer? Tuh. Tiga genap. Mati. Udah gue mati sudah dia. Keluar keluar kau. Loh, walanil. Waduh, dia lari lari sana mati oleh bomnya. Yang sih kau. Mau T4. Dia panik sana tadi. Siap kok? Saya siap lagi kok. Mana? Tidak, tidak ngam untuk saya jat. Eh, tidak aja. Mana regen? Oh, ada bang. The enemy's middle tower has fallen. Alhamdulillah. Orang memang terbaik. Hai, coba pos di jo. Coba baik pos. Sapu coba itu. Antam deh, antam deh. Mbak boleh, boleh, boleh. Ya, share and pass and please. Oh, okay. Biarlah dia. Masih lama sih deh. Oh, kenapa sih ada clone nih? What the heck? Itu apa? Spectre. Oh. Yeah. Gila, ramai juga tuh. Tidak trip kok lagi. Clone di depan. Ya. Ba, kejapnya. Letak di tengah sini, di tengah-tengah. Ah, lari. Woi, lama aja sih kena stun deh. Maju. Pam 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 pam. Jaga Jer. Ba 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 ba. Lihat aku punya bom di sini. Ba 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 ba. Bentak bom kau di sini nih. Mana? Ba boleh nanti tunggu saya hidup dulu. Oh, kau mati pula. Iya. Yeah. Tim depan shaman. Ba. Shaman boy. Just stand up. Oh, just stand clean. Sini itu kan oke, okay, disimpan semua. Oh, 30 menit baru ada tier 5. Awal. Eh, betul.
Wih, kenapa sama lag-lag nih? Gua langgar orang gini. Gua di blok. Siapa ada mana? Di mana tuh? Oh, lawanannya lu. Alah, lambat tuh. Siap-siap. Aduh. Mantap-mantap. Mantap. Yo, macam lag-lag kok. Mana ya? Saya kasih clear lah ni pokok. Oh shit, supaya lagi smooth ya. Wih, ada orang sana. Cuy, bang. Iya, banyak nih kelas nih. Tol, kok? Clone deh. Sakit, bos. Full damage. Mia, sini kau. Kau mau aglim shot ke? Aglim shot, mau? Iya. Yeah. Sini kau. Hai, imbet orang. Lari, lari, lari. Tempat kita lah. Di sini kita pergi. Ini mau recall lagi. Aku TP ya lah. Oh, jauh. Kenapa begini? Let's level saja. Riak nim shot nih ya. Baju kau. Sore. Masa paper. Oke, okay, ada satanic. Let's go. Jadi, macam mana? Pukul? Ya, kau pukul liat. Lo pasti ada legging kali itu. Wush! Ya, gila legging. Legging berhabis. Terlampau banyak animation gini. Clone tuh terlampau banyak. Legging terus ada, ini apa ini? Ada clone. Mana itu tentang clone lo? Clone sih, apa aja? Chaos Knight. Berapa banyak sana? Skill chaos aja kita sama clone lu. Wih, itu the fuck yang banyak. Wih, oh, banyak bom. Banyak kan bom. Saya singgir-singgir. Macam yang gila. Oh. Ada yang berani ya nih, kasih revive nih lah. Merata tempat ya. Sini kali ada apa. Mati terus. World domination. Hei, ada satu. Macam mana dia gas mana mana ke trayana lah orang farming ya kali try lawan Russian lah gitu di atas mana ya? Shit lah. Oh ada shit orang lah. Di tengah ada
Pop. Hei, gisi kawan. Kalau begini ni tidak payah kuat pun boleh ni. Oi, sorry ni. Belum sempat kembang kau. Kita daya. Kita kat tu. Ya, daya. Warna merah. Mana yang mirip ni tu? Tidak ada orang keluar kan? Waduh. Tu keluar. Mas, orang asam punya Viper bil suruh end awal tapi DP atas kita. Mana tu? Jakiro. Belum tahu loh. Aduh. Siapa kok yang slow ni? Slow betul gila ke? Oh, Jakiro. Kau tahu ke tuang ni? Gila. Kalau Chaos Knight Mogas ni, boleh ni? Boleh, boleh. Mau suruh yang keras ni di depan. Ya. Yeah. Ini Chuck Chaos ya. Aku beli ni dah tetap. Heart of Taraski. Taraski. Nah, demogas kan? Demogas. Gas lah, gas lah. Gas lah, boleh boleh. Oh shit, oh saya yang memang. Maju. Eh, makin banyak tu yang awak ketahuan. Gila lah. Cuba beda. Ada. Kolak bom dia di depan tempat orang. Tempat orang spawn tu takut. Coba coba. Tolong deh, tolong deh. Aduh. Lawa. Aduh. Itu bomnya sakit. Okay, keras. Hey. Hey, benda tu. Iya. Ada bom sana dia. Siapa itu ah? Oh, di sana. The enemy's top tower. Mantap ya. Lari nih.
Sini sini, kamu lari bidang baca. Oke. Sini kita. Aku keras. Ah. Kimbet kena stun. Udah dapat. Oh shit. Waduh. Saya di tempat paling selamat di dunia. Mantap, Nel. Macam mau beli Ayo Skadi ya. Siapa? Beli Ayo Skadi. Oh, enggak lah. Helm of Overlord. Ini tempat kita nih ya. Alright. Mantap, Nel. Menangis nih jalan sini. Ini base kedua kita ya. Oke. Masuk baru ada. Oh shit. Shackle. Oh, napa lah kan. Eh, shackle lah. Dari kau aja. Oke, saya sini aja. Coba pinjam. Lelamnya. Udah fucking lagi. Yo. Leggings ya. Bisa kena ular dia tuh. Mati. Makin kuat buat orang. Shit. Mari kita pergi base kedua kita dulu. Besok ada orang lain, susah pula. Jadi cover dulu semua. Slow. Wizard? Di sini aja kok ah. Drone push. Kamu bayar. Kok kamu bayar rent nih? Mari kita balik. Hai. Balik. Jir, kau ada tuh apa enggak teleport balik? Ada. Itu baru boleh. Mata lagi tak. Your middle tower has fallen. Sini atas kita naik. Dire structures are fortified. Naik platform kau ya. Lagi sedikit lagi. Kena stun boleh saman. Waduh. Lama ilah stunnya. Tuan. Wih aduhnya lama. Stun dari Chief. Terbenci gila si Witch Doctor itu. Hilang kau. Wih. Mau 5 tahun deh ya pak. Kacau aja. Kejar. Ini udah kena. Satu orang stun. Wih, nah. Sakit tuh Viper. Viper. Wafoy. Gila. Alah, tidak guna lah bom saya sana, boh. Oh, shit. Itu Witch Doctor, anjir. Betul. Berapa lama tuh stunnya?
Masuk, masuk, masuk. Masuk, Pak Brother. Your middle tower is under attack. Okay. Eh, macam mana kita boleh dua kalian? Apa? Dua kali protect tower. Kalau dia masuk di sini kan, kalau dia si pecah yang first layer di belakang, boleh satu kali lagi tuh. Wih, mati kalah sudah. Kalah. Aduh, aduh, ini sudah berat untuk masuk. GG. Oh, oh iya, hari ini satu day pula, kamu tidak kelas pula. Iya. Yeah. Itu wish dokter, anjir, anjir. What the? Ya gila. I found peace in the cars. I'm a wild, and I've been trying so long.